Industri pembinaan Malaysia mengalami kerugian bernilai RM11.6 bilion ketika Perintah Kawalan Pergerakan PKP fasa pertama dan kedua dilaksanakan pada 18 Mac hingga 14 April lalu akibat pandemik COVID-19. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Sri Fadilah Yusof berkata namun nilai kerugian ini menurun kepada RM6.9 bilion selepas pembukaan 13 subsektor industri pembinaan. Menurutnya, penularan COVID-19 yang melanda seluruh dunia ini memberikan impak kepada sektor pembinaan dan negara ini tidak terkecuali. Masalah pandemik ini, semua orang terjejas. Daripada developer, contractors, the supply chain and so on. Sebab itu ada yang lambat mendapat bayaran. Misalnya, kalau proses berjalan lancar, bila mereka submit tuntutan itu akan dibayar dalam tempoh sebulan ke dua bulan. Tapi bila masalah pandemik ini nak start business, to start afresh, you will take about 3 to 6 months untuk dapat bayaran. Jadi bila cash flow tu tak ada, sudah pasti ianya akan menjejaskan the whole construction industry.